Tabuk arom na thang tong layo jalbuna nitini. Wow, no kabul nai thugui tong kha jumui budul budul no kha somsoka baisha kei ko no kha asta kosom baisha jeung sokpai ka chin pukhri bo watini tui tori thanga a koto koto rom di jalbuna onku ka ready 1 2 3 go ngliya khong nya hu ba no khanai thuk suk kha kya karai te yo chomui tong kha yak rahe ge te yo chomui tong hi ge pedicure rong khane kha Wow. Naik kan apa segaman? Ini kok bulbal roksi sepinya lah. Soi naik di. Bulbul dah. Iya. Soi naik lah hepe no. Cal kepala mak sih. Bagi aman nasi ngke. Narak deh, kuning ya. Basar, I'm coming. Aku tuh hejak liya, balting. Narak deh, narak deh. Neng ta mo jal ba ki shoiti shaliye ba. Jal kubla ma, yogi thungo. Wow, no kha nai thuksuka, no kha. Wow, nai thuksuka. Kirikha. Kirikha na. Kiko. Buko, dama. Wow, mangka, buko. Nerde. Mas ke bang dah? Sebelah ke bang beri tuan kya? Ini kan nam si tuan kya? Amo kaci gon cikon mana kya? Amo katong mau makan tu. Kerja ni rumah nama rumah. Rumah mana? Makau mau kan cuman dia jadi ini ram dia mah engkang kamu mangka kesaka tanya kita Yeay, tak kaisa amang ka kodma. Background.
kekari entok lah kan? Tuk tuk tuk. Tunggu angkat sih orang. Hei, rezak ya deh pak. Kebang mah kita, kebang mah apa kita? Mah, baka basa. Kurang mau. Mah, nungrong kada. Eh, orang cak. Eh, betul. Mah kok? Ini masalah itu tiba sah. Anak, kaya cuma kalah. Aduh, bab sebab apa? Ang masa mana kacang baru nak kandung lah. Tiba tu, kacang. Betul. Angkat dia, angkat dia. Ang rom ready ya? Angkat dia rom ready ya. Buka. Surau kan dekah? Eh. Tiada dek, jalan dia ati tiada. Wow, kotma. Oh, bajut, apa sih lah kotma? Wah, apa tip tor suka? Rom nang liya. Rom deh, kena telang tangan masa. Hah? Kena telang tangan masa. Dewa cebudi. Enggelas om las om pura. Om omai. Kena masa telang tangan dah. Kotoran kuba. Buka naikin lah. Nero koi temang ka? Temang. Wow, kotma. Bahar mana muka? Tinta. Wow. Om nasut sembuh bahar sih. Thank you. Mana jahij? Jal seku nu mati cadar mana? Apa sih mantang kah? Kun motte perhati mas nang, baju nasi ka, tebu kumbu kun dia apa aja. Wah, aku dah kota mangka. Arna rengang wo. Izi ka. Rom na rengwe ka bela. Apa cita ring. Ang tu bidal. Ang tu bidal. Buat ibu bayi tu kan? Sudah mak. Dari Euros. Budi kenapa? Ringan. Oh mam, pekir sunu tunggu ya mula. Ram buat isi sih bapa. Kuning ya? Dah kon last budi. Oh, yang tang sini. Wow, dah sini. Daya. Tenggai. Nih, ini mana bawa amat dia? Kau tengok. Kuningnya, bar si tangga nih, lo kayak apa? Bar saya, tengok nih. Hei, Rudi, Rudi, ikut, Rudi, ini cakap. Hei, dari kuningnya. Siling ini, di mana pak? Di mana nang gila, ang sudah pakai tuan. Ambil kerang sih. Rudi, Rudi, baharan. Ini tak, ini t-shirt. Wait, Kebanyai. Finally two prom. Atu koto zat. Kaca nak aku. One each. Cinta mangka? Medium atu kotor. Wow. Okay. Oh kotor mana ke? Mirka dah yok kan kamu? Mirka kau tak yok? Mirka kau tak yok? Kita bayar kapler tu. Masuk tak mau? Pabda. Weh, pabda tangga. Masuk tak mau? Telpoa. Baca cuma telpoa. Wow, aduh kau tak jadi makan kesini, betul lagi.
Aku Mirka. Oh, Mirka kasih man ke belas ah? Mirka kasih man ke? Cukon-cukon ibu mungkin tak mau? Moka. Moka. Wow, itu nadi. Aduh, kok berat. Wow. Diam lah deh. Nah, dinding merom tak. Wow, cinti ni kebang mah alada-alada. Aman kah? Tum si kamu? Silver. Silver, Mirka. Pabda. Telpoa. Atu kotomazat. Wow, thoksi nai tini ke ekdum fresh. Wow, kotoman hadi. Wow, tormani. Ya sing butor khable. Kotoma. Lengkha. Thani kurung na de. Tabuk abu for thegi tong la yo. Thek bai khage rawe. Ikan calanya, suti belai bay. So, jeng arok rombay kya, tay tirok tu kui fay kya, fresh ng katabuk. Dini leng na hinu no ice cream snaman tunggu, chocolate ni ice cream badam rok rezak. Amo cawui leng mani rok hamri naga na, nongno funugan besek yummy yummy kya snam zak ice cream. Jadi ni ice cream snaman ni. Chocolate ni ice cream, badam rok kishmish rok rezak. Aw, thok sini. Tema segel leng zagai thui tongka. Hingga tini ni video asyik no. Jutono, bye bye.